حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan. Al-hadir ma'aman sallallahu alaihi fi kulli zaman wa makan. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala. Dengan limpah kurnia taufik hidayahnya telah diperkenankan kita untuk bersama-sama dalam menyambung pengajian kitab Kurnia Rabbani Limpah Rahmani yang telah disampaikan oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz. Pengajian yang kita adakan setiap Selasa malam Rabu di Masjid Kasim, Changi, Singapura. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, seperti biasa, marilah kita mulakan dengan kita memohon ampun kepada Allah Ta'ala dan menambahkan lagi ingatan kita akan kalimat Tauhid dan juga mengingatkan nama Allah Ta'ala. Khusyukkan hati kita pada Allah. Lupakan segala ingatan dunia kita. Tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alil athhar ashabul abrar ajma'in wa ila hadrat sultan awliya wa salihin. Siri Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz. Wa amadana biimdadi wa anasana biharakati wa nafana bibarakati. Wa ila hadrati ahli silsilati tariqatil qadiriyah. Wa khususan Syekhuna Mursyidina wa Rabituna As-Sinafi Fudin Sina Abdul Qadir Mansuruddin Qadir Jailani Baghdadi. Syairillah wa lahum al-Fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال في قلبي الله فناصره ومعينه في الدارين هو الله واغفر لنا يا الله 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 Allah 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 la ilaha illallah rasul. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Madad ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamu alayka ya Sultan Aulia. Assalamu alayka ya Sultanul Arifin. Madad ya Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Al-Fatihah. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم افتح علينا وعلى ذريتنا فتوح العارفين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ينفهم سليمان فهمنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا. أعطنا محبتك ومعرفتك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'aman salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'i bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah yang telah pertemukan kita sekali lagi dalam pengajian kitab Kurnia Rabbani Limpah Rahmani oleh Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirruhu Aziz pada malam Selasa malam Rabu di Masjid Kasim, Changi, Singapura. Ya, para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan semua dipanjangkan umur oleh Allah dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan kita semua dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya, para jemaah sekalian, dalam pengajian kitab Kurnia Rabbani Limpah Rahmani, kita telah sampai di muka surat 360. Ya, kita telah sampai muka surat 360. Di mana dalam pelajaran kita yang lepas, kita telah membicarakan tentang tajuk kecil, jangan berani merampas hak orang. Merampas hak orang ini maupun kita dengan manusia, ataupun kita dengan Allah Ta'ala. Merampas hak manusia, kita dilarang. Mengambil kereta dia, mengambil wang dia, mengambil harta dia, haram. Apalagi kalau sekiranya kita mengambil hak Allah. Allah Ta'ala bersifat takabur, kerana itu sifat dia mutakabbir, maka kita ambil sifat itu haram. Kita mengambil sifat Allah tu ujub. Ujub tu Allah Ta'ala merasakan dia yang paling baik, memang dia Tuhan. Kita ambil untuk diri kita, haram. Bahkan kalau siapa yang mengambil, merampas daripada Allah Ta'ala pakaiannya, seperti takabur yang kita dah bacakan hadisnya, maka Allah haramkan dia daripada syurga. Begitulah dia muslimin rahimakumullah, kita ambil pakaian kita yang asli. Apa pakaian kita yang asli? Pakaian kita yang asli ialah fakir, hina, miskin, dosa yang banyak,
kotor, jijik, itulah kita. Itulah pakaian asli kita. Jangan kita rasa sama sekali kebaikan, kemegahan, keindahan daripada kita tak ada. Itu semua adalah kurnia Allah yang dipakaikan Allah kepada hamba yang dikasihi. Tapi bukan hak milik kita. Allahu Akbar. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, dalam pelajaran kita pada malam ini pula diberikan tajuk kecilnya yang bertajuk berserah kepada manusia itu pun syirik. Masya Allah, berserah kepada manusia pun syirik. Kita dah mengatakan syirik itu memperduakan Tuhan. Memperduakan Tuhan iaitu memperduakan Allah Ta'ala maupun daripada penyembahannya. Dan juga sifat-sifat Allah yang hanya dimiliki oleh Allah. Tapi kita mengatakan juga sifat tersebut ada dimiliki oleh yang lain. Seperti kita meletakkan pergantungan sepenuhnya kepada Allah Ta'ala. Memang dia tempat pergantungan. Allahus Samad, dialah tempat bergantungnya segala sesuatu. Tapi kita juga meletakkan pergantungan kita pada manusia, pada kawan, pada teman, pada bos, pada kerja dan seterus-terusnya. Maknanya kita sudah mensyirikkan Allah Ta'ala, mengatakan pergantungan kita pada Engkau ya Allah dan juga pergantunganku kepada pekerjaanku, pada bisnesku, pada teman aku, pada kawan aku. Itulah dia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, dalam kita nak membacakan kitab ini, mari sama-sama kita membacakan Fatihah pada kedua-dua guru kita, iaitu pertama sekali Syekh Abdul Qadir Jalani Qaddas Salasul Aziz, dan juga tuan penterjemah kitab ini iaitu almarhum Habib Ahmad Semit. Semoga kedua mereka Allah tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya dan melimpahkan barakah ilmu mereka kepada kita sehingga dapat kita faham dan dapat kita amalkan dan dapat kita sampaikan ala hazinati salihah wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala, berkata tuan pengarang kita rahimahullah ta'ala, wa nafa'an Allah bibikum fidarani amin. Berserah kepada manusia itu pun syirik. Wahai gulam, nanti jika engkau sudah mati, engkau melihatku dan mengenaliku. Engkau akan melihatku di kananku dan di kiriku. Aku memikul dan menolak darimu. Dan aku memohon keranamu. Ini semua kata-kata wali Allah yang besar, Siri Syekh Abdul Qadir Jalani. Selama ini kita belajar dalam kitab ni dan juga kitab-kitab beliau yang lain, semuanya menekankan untuk kita beramal ikhlas, jauhkan pada perhambaan diri pada nafsu, syaitan, syahwat dan sebagainya. Kenapa? Supaya kita selamat. Selamat dunia dan selamat akhirat. Tapi mungkin ada orang tak mengenal siapa Syekh Abdul Qadir Jalani. Ya, itu Tuan Syekh tu cakap bolehlah dia cakap dia wali, bolehlah dia cakap dia tak ada apa. Kita ni banyak tanggungan. Jawapannya nanti besok ke akhirat, kau dah mati, kau besok ke akhirat, kau akan nampak Syekh Abdul Qadir Jalani, baru kau kenal dia siapa. Dia itulah manusia yang di mana sebut kat sini, iaitu kau melihat aku di kananku dan di kiriku. Aku memikul. Jadi makna Sri Syekh Abdul Qadir Jalani dia memikul. Memikul apa? Memikul tanggungjawab yang banyak. Iaitu untuk nak membetulkan manusia. Membawa mereka kepada Allah Ta'ala. Memikul tanggungjawab amanah Allah Ta'ala. Memikul. Bahkan memikul juga daripada sekalian kesilapan dan kesalahan umat manusia yang beriman yang mengikuti beliau. Daripada murid-muridnya. Dan menolak mereka. Menolak daripada sekalian musibah. Iaitu memohon kepada Allah supaya menyelamatkan mereka daripada musibah, balak, bencana dan daripada sifat zulumat, kegelapan hati dan kesesatan jiwa. Masya Allah, tabarakallah. Mana tugas beliau ini sangat besar sekali. Ialah memang itu tugas para nabi-nabi. Begitulah juga alim-alim ulama yang Nabi mengatakan al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris Nabi. Siapa ulama yang pewaris Nabi? Ulama yang menitik beratkan tentang hal umat, zahir dan batin. Dan beliau juga mewarisi sekalian ilmu yang dicurahkan oleh Nabi SAW, zahir dan batin. Bukan sekadar zahir saja, boleh baca kitab bahasa Arab, boleh cakap Arab. Bukan itu saja. Bahkan menyelami akan kebatinan, kerohanian yang telah diajarkan oleh Nabi kita SAW.
Jadi bagi beliau ini, iaitu Syekh Abdul Qadir Jalani, memikul amanah ini, mengambil berat tentang umat dan mendoakan untuk umatnya terselamat daripada segala kesesatan dan kepengaruh-pengaruh yang menyesatkan. Masya Allah, tabarakallah, jazahullah anna khairal jazak. Dan aku memohon kerana-Mu. Jadi dia pun bermohon pada Allah. Jadi maknanya sama seperti mana bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat mengambil titik berat tentang umat, selalu doakan untuk umat. Begitulah para wali-wali Allah yang besar seperti Syekh Abdul Qadir Jalani. Beliau ni setiap waktu dan saat mendoakan untuk umat. Bahkan setelah mati pun mendoakan untuk umat juga. Masya Allah, tabarakallah. Itulah baru betul-betul pewaris Nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Sampai bila engkau syirik dengan manusia dan berserah kepada mereka? Sampai bila kau ni nak syirik pada Allah? Memperduakan Tuhan, menyembah pada Allah tapi berharap kepada selain pada Allah. Kamu menyembah pada Allah tapi kamu mohon bantuan daripada selain pada Allah. Memang boleh mohon bantuan pada Allah, tapi bukan bantuan itu semata-mata daripada yang lain. Kita minta kepada sesiapa pun kita boleh minta, tapi hati kita tetap beriktikad bahawa Allah lah yang menunaikannya. Kita pergi ke doktor, doktor saya sakit minta ubat. Kita minta ubat pada doktor, tapi bukan doktor yang menyembuhkan kita. Yang menyembuhkan kita ialah Allah Ta'ala. Tapi kalau sekiranya kamu meletakkan pergantungan yang sepenuhnya, doktor ni best lah, dia ubat dia mujarab lah. Aku dah cuba dah, bagus lah. Nampak? Kita punya percaya tu, etikat kita tu kepada obat tersebut, pada doktor tersebut. Itu sudah kita syirik. Na'udzubillah, syirik yang khafi, syirik yang tersembunyi. Syirik ni ada terbagi dua. Satu syirik khafi, satu syirik jali. Syirik khafi yang tersembunyi, seperti yang kita sebut ini. Dan syirik jali iaitu syirik yang jelas. Jelas tu maknanya sembah patung, sembah berhala, mengatakan Tuhan ada lain daripada Allah. Itu syirik jali. Jadi walaupun mereka ini manusia beriman pada Allah, zahirnya memang betul bersemayang, pergi haji, tapi masih ada unsur-unsur syirik lagi. Kerana meletakkan pergantungan diri mereka, harapan mereka dan sekalian hajat mereka kepada selain daripada Allah Ta'ala. Patutlah engkau tahu bahawa tiada seorang pun dari mereka yang boleh memberimu manfaat atau mudarat, baik yang fakir dari kamu maupun yang kaya, yang berpangkat atau yang hina. Itu kita kena faham betul-betul. Tak ada siapa yang boleh memberi kita manfaat. Dia orang kaya, dia tak boleh beri kita manfaat. Tak ada siapa pun yang boleh beri kita mudarat. Dia musuh, dia ada senjata, dia tak boleh beri kita mudarat. Tak ada siapa pun yang boleh kita beri penyakit. Ini COVID-19, ni coronavirus. Tak ada, dia tak akan dapat berikan kita penyakit. Apa pun di dunia tak boleh beri manfaat dan tak boleh beri kita mudarat. Melainkan apa yang telah ditentukan oleh Allah Ta'ala. Itu dalam sepotong hadis di mana Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan Rasulullah SAW bersabda, kalau sekiranya sekalian manusia dan jin berkumpul untuk memberikan kamu manfaat, sedangkan Allah tidak memberikan manfaat pada kamu, maka tidak akan sampai manfaat itu kepada kamu. Dan demikian juga kalau seluruh jin dan manusia nak memudaratkan kamu, dan kalau Allah tidak mahu perkara itu berlaku, maka tak akan berlaku mudarat pada kamu. Itulah yang kita baca, Allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta. Ya Allah, tiada yang dapat mencegah apa yang kau nak beri dan tiada dapatnya memberi apa yang kau nak cegah. Semuanya keputusan Allah. Habis Ustaz, dia buat macam ini berlaku lah. Ini coronavirus, penyakit, memang betul lah. Memang betul itu ialah dengan keizinan Allah. Memang betul sihir itu tapi dengan izin Allah Ta'ala. Memang betul dia menggunakan senjata untuk bunuh, tetapi itu semua dengan izin. Semuanya dengan izin Allah. La hawla wa la quwata illa billah. Yakin kita kepada kuasa Allah Ta'ala. Tak ada pada manusia. Memang manusia itu memandang pada zahir. Kita tak nafikan. Bahkan kita disuruh mengelakkan diri kita daripada sekalian perkara yang mudarat. Tetapi keyakinan kita bahawa yang memudaratkan bukanlah manusia ataupun alat atau benda, yang memudarat kita Allah Ta'ala. Nabi Allah Ibrahim AS dilontar dalam api. Api pada sifat zahirnya membakar. Tapi kalau Allah tidak kehendaki membakar, dia tak akan membakar. Seperti mana Nabi Ibrahim dia keluar daripada api dengan tak ada terbakar. Begitu juga pisau, sifat dia itu ialah memotong.
Tapi kalau Allah tidak kehendaki dia memotong, walaupun pisau tu tajam boleh membelah batu seperti mana dipegang oleh Nabi Allah Ibrahim AS. Tapi bila diletakkan di atas lehernya Nabi Ismail AS untuk disembelihnya, tak masuk, tak load. Kenapa tak diizinkan Allah? Karena Allah nak test pada iman dia dan Allah turunkan kibash untuk jadi penggantinya. Begitulah laut, kita nampak laut itu menenggelamkan. Tetapi kalau sekiranya tidak diizinkan Allah, takkan ditenggelamkan. Begitulah para sahabat-sahabat seperti mana Abu Hurairah radhiyallahu menceritakan bahawa kami bala tentera Islam menyeberangi sungai di Iraq, iaitu waktu berperang dengan Roman, iaitu mereka berjalan atas air. Masya Allah. Dan tapak-tapak kaki mereka tak basah pun. Subhanallah. Lain lagi kisahnya Nabi Musa AS. Laut itu terbelah sebagaimana yang kita tahu dalam Al-Quran. Subhanallah. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Keyakinan kita penuh hanya kepada kuasa Allah. Memang ada kuasa Allah Ta'ala beri pada api untuk membakar, air untuk tenggelamkan, racun untuk membunuh. Tapi semua itu tertakluk kepada dengan izin Allah. Satu ketika Sayyidina Khalid bin Walid radhiyallahu anhu mengatakan kepada orang-orang ramai, kamu percaya racun ini boleh membunuh? Aku katakan tidak dapat dia membunuh kalau tidak izin Allah. Dia pun baca bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Dia ambil botol racun itu dan minum dan tak ada apa-apa berlaku. Kenapa? Sebab yang mengizinkan dia membunuh kita ialah Allah. Kalau tidak diizin Allah, tak akan dia dapat membunuhnya. Subhanallah. Itu keyakinan kita. Memanglah tak disuruh kita buat cobaan seperti itu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Jangan kamu campak diri kamu pada kebinasaan. Oh, ini api. Okey, kita test api ini boleh bakar tak? Bukan macam tu. Tapi maksudnya keyakinan kita kepada Allah. Kalau sekiranya Allah izinkan bakar, dia akan bakar. Kalau Allah tak izinkan, dia tak akan terbakar. Kita lihat kadang-kadang rumah runtuh. Ya, Masya Allah, habis semua satu family yang dalam rumah tu mati. Tapi baby pula tak mati pula. Kita tengok kabel car waktu dia jatuh di Singapura tahun berapa 70-an ke 80-an. Ya, mati, ramai orang mati. Tapi ada baby yang tak mati pula. Masya Allah, itu semua kehendak Allah SWT. Allahu Akbar. Patutlah engkau berserah kepada Allah. Jangan berserah kepada manusia. Tak kiralah manusia mana. Manusia orang kaya ke, atau orang wali ke, ataupun seorang fakir. Orang fakir itu orang yang miskin. Ataupun seorang yang ahlillah, orang yang buat amal ibadat. Kita tak serah pada mereka. Kalau kita pergi ke makam Habib Noh, tolong doakan saya. Kita bukan serah pada Habib Noh. Kita minta dia doakan. Kita pada Syekh Abdul Qadir Jalani, tolong doakan saya. Bukan kita kata Syekh Abdul Qadir Jalani yang tolong kita. Yang tolong kita ialah Allah Ta'ala. Jadi maknanya jangan kita berserah kepada manusia. Kadang manusia tak berdaya. Ataupun kepada usahamu. Jangan kita serah pada usaha kamu. Oh, aku pandai, aku dah boleh buat projek ini. Aku tahu aku cara macam ni. Betul, semua kau tahu. Tetapi ingat, jangan kau lupa tak berlaku kalau tanpa izin daripada Allah SWT. Sebab tu kita bila nak buat satu kerja, kita baca apa? Bismillah dengan nama Allah. Dan akhirnya dah habis. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Selebihnya, serah pada Allah. Itu cara kita dalam melakukan apa jua pekerjaan kita. Daya upayamu dan kekuatanmu. Jangan kita serah pada daya upaya kita, kepandaian kita, kekuatan kita. Jangan. Kita semua lemah. Khuliqal insanu dha'ifah. Telah dijadikan manusia itu serba kelemahan. Lemah dalam semua aspek. Walaupun kita pandai membuatkan bangunan mencakar langit, tapi masih kelemahan lagi. Banyak lagi problem-problem yang berlaku. Walaupun kita dah buat jet F-16 dan sebagainya, tapi banyak lagi kelemahannya yang mana kadang-kadang berlaku yang kita overlook dan tak nampak. Begitulah manusia. Tak ada yang sempurna. Yang sempurna hanya milik Allah SWT. Tetapi jadikan tawakalmu, penyerahan kamu sebenarnya kepada limpah kurnia Allah Ta'ala. Itulah harapan kita. Kita buat amal ibadat. Jangan kita nampak ibadat kita yang akan membawa kita pada syurga pada Allah. Tidak. Tapi hanya limpahan rahmat Allah. Begitu juga kita dah buat usaha perniagaan kita. Bukan kita usaha perniagaan kita pasti berlaku. Tapi kita letakkan harapan kita pada limpah kurnia Allah SWT. Subhanallah. Jadi itulah tuan-tuan dan puan-puan ya. Kita jangan lepas daripada menyerahkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa juga keadaan. Serahkan dirimu kepada siapa yang memberimu kuasa untuk dapat berusaha yang daripadanya datang sumber rezeki.
Siapa yang beri kita kekuatan? Siapa yang beri kita akal fikiran? Siapa yang beri kita kepandaian? Allah. Kalau gitu serahkan saja pada Allah. Kita usaha, kemudian kita bismillah tawakkaltu ala Allah. Serah pada Allah. Bukan makna kita memang Allah yang beri kita kepandaian, tapi kita bukan bergantung kepada kepandaian kita, tapi bergantung kepada kurnian dan rahmat Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Jika engkau lakukan begitu, nanti dia akan menggerakkanmu bersama dengan dia, serta menampakkan padamu segala macam keajaiban kudratnya, kekuasaannya dan ketentuannya yang lalu. Kalau betul kamu punya etikat hati kamu sudah berserah sempurna kepada Allah Ta'ala, walaupun kamu telah usaha apapun, tapi serah sempurna 100% kepada Allah, akan Allah Ta'ala bukakan jalan. Allah tunjukkan kamu perkara-perkara keajaiban-keajaiban, kekuasaan-kekuasaan Allah yang Allah lebih berkuasa atas segalanya. Allah bukakan pintu gaib. Ya, perkara yang kamu tak terbayang, tak terfikir. Sebab itulah alim-alim ulama kita dahulu, kalau kita lihat daripada bermacam-macam ilmu yang kita dapati di dunia moden hari ini adalah bersumber daripada asalnya orang Islam. Algebra, dan kita kata ilmu astronomi, dan kita katakan ilmu sains, ilmu kedoktoran, ilmu medicine. Banyak ilmu asalnya daripada orang Islam. Kenapa boleh dapat banyak ilmu pada orang Islam yang pelik-pelik, yang ajaib-ajaib? Kerana dibukakan oleh Allah. Kerana mereka bergantung pada Allah. Kerana mereka berserah pada Allah. Nampak? Mereka usaha, tapi mereka baca bismillah, serah pada Allah. Allah bukakan bagi mereka pintu-pintu gaib yang tak terfikir oleh mereka. Ilmu-ilmu yang sekarang ini menjadi manfaat untuk kita semua. Alhamdulillah. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, antara rahsia kenapa umat Islam dahulu tu maju. Kerana mereka dekatkan dengan Allah Ta'ala. Hari ini bila manusia, orang yang Islam ni jauh daripada Allah Ta'ala, maka mereka tak dibukakan pintu-pintu yang pernah dibukakan oleh Allah pada umat Islam yang terdahulu. Itulah dia tuan-tuan. Jadi kalau kita umat Islam hari ini nak kembali maju seperti mana yang dahulu, kembalilah kita kepada Allah. Kembalikan kita pada Al-Quran, kembali kita pada As-Sunnah, kembali kita pada ajaran Islam. Itulah cara yang untuk kita nak mendapatkan kembali kegemilangan kita yang sudah hilang pada hari ini. Allahu Akbar. Dan akan menyampaikan hatimu kepadanya. Iaitu Allah akan sampaikan hati kita kepada Allah. Jadi bukan kita punya solat, kita punya zikir, kita punya ibadat. Yang menyampaikan kita itu hanya kita punya amal rutin kita. Tapi yang menyampaikan kita kepada Allah ialah Allah Ta'ala. Jangan kita pandang, oh karena aku beramal, aku berzikir ni, aku bertahajud, aku baca Quran. Oh ini akan Allah Ta'ala buka hati aku. Bukan. Allah buka hati kita kerana Allah nak buka hati kita. Kerana Allah Ta'ala nak bawa kita, nak jemput kita. Kerana kurnian dan rahmat Allah Ta'ala. Bukan kerana amal ibadat kita, tidak. Ya. Dia akan menyampaikan hatimu kepadanya, kemudian dia mengingatkannya sesudah tiba di sana. Hari-harinya yang terdahulu, iaitu Allah akan ingatkan kita kembali. Ya, apabila kita dah sampai di sana. Sampai bila? Sampai bila kita berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah ingatkan kita pula yang perkara-perkara dahulu. Perkara-perkara dahulu apa? Perkara yang kamu berlaku waktu kamu hidup kat dunia itu, Allah. Sebagaimana penghuni-penghuni syurga selalu mengingatkan hari-hari dunia di dalam syurga nanti. Antara nikmat dalam syurga ni ialah kita berjumpa teman, kawan, sahabat kita yang pernah di dunia, dan kita mula bercerita tentang apa yang pernah kita buat di dunia. Kau ingat tak? Dulu kita pergi maulid Nabi sama-sama. Kau ingat tak? Kita pergi haji sama-sama kan? Kau ingat tak hari tu masa kita buat umrah tu, ada orang tu jatuh terpelecok tu. Alamak, kau ingat tak? Jadi kegembiraan tu ingat kembali sejarah-sejarah dalam hidup mereka di dunia itu. Masya Allah. Itulah dia tuan-tuan ya. Seronoknya bila orang dalam syurga itu bertemu dengan kawan-kawan mereka yang hidup sesama mereka di dunia. Begitulah dia, Allah akan ingatkan kamu. Begitulah Allah Ta'ala akan bawa hati orang yang beriman setelah dibersihkan dan pergantungan mereka kukuh kepada Allah Ta'ala. Dan kemudian dibawa mereka kepada Allah dan Allah ingatkan mereka kembali apa yang telah mereka lakukan sewaktu mereka di dunia dahulu. Jika engkau dapat menembusi jaringan sebab musabab, engkau akan sampai kepada yang menyebabkan sebab musabab itu. Jaringan, hijab. Ya, di mana kita ni nak melepaskan diri kita daripada sebab musabab.
Apa tu sebab musabab? Sebab kita makan racun, sebab tu kau mati. Sebab kau kena coronavirus, sebab tu kau sakit. Sebab kau ini difitnahkan orang, sebab tu kau kena buang pangkat. Sebab kau kerja ini dia tutup company, sebab tu kau punya rezeki tertutup. Ini semua sebab-sebab ini semua kalau kita dapat tembusi. Apa maksud tembusi? Kita tidak letakkan kepercayaan kita. Kita tak letakkan pergantungan kita pada perkara yang sebab itu. Kita letakkan kepercayaan kita tu hanya kepada Allah. Kenapa ni kau ni sakit kena coronavirus? Kehendak Allah. Ya Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kenapa kau ni sakit ni, kau ni penyakit ni macam-macam kau tak jaga? Aku dah usaha tapi semua kehendak Allah. Tak, dia menembusi. Dia tak meletakkan sakit dia tu kerana sebab coronavirus, kerana sebab COVID. Tak ada. Ini semua makhluk. Coronavirus semua makhluk juga. Kenapa kau ni sakit ni kena sihir ke? Alah, ini semua kehendak Allah. Walaupun sihir itu memang perbuatan manusia. Tapi ingat, walaupun perbuatan manusia, tapi dia dengan izin Allah Ta'ala juga. Dia tak akan berlaku kalau tanpa izin Allah Ta'ala. Jadi apabila kita dapat menembusi sekalian sebab musabab ini, maka akan Allah SWT akan bawa kita kepada perkara yang tanpa sebab musabab. Yang di mana Allah Ta'ala akan sampaikan kepada kita kepada yang menyebabkan sebab musabab. Siapa yang sebab musabab tu? Yang menjadikan sebab? Allah. Itulah dia Allah. Allah yang jadikan segala-galanya. Sebab itulah malaikat Israel yang mencabut nyawa. Apabila dia ditugaskan untuk mencabut nyawa, maka dia kata, Ya Allah, maka aku ni akan nanti dimarahi oleh orang-orang kerana aku mengambil nyawa istrinya, suaminya, ayahnya, ibunya, anaknya. Maka Allah Ta'ala kata, jangan bimbang ya Israel, aku akan jadikan sebab supaya mereka tak menyalahkan kau, tapi mereka akan mengatakan sebab itu sebab ini. Itulah dia tuan-tuan. Sebab apa dia mati? Sebab kerana coronavirus. Sebab apa dia mati? Sebab dia sakit jantung. Kenapa dia mati? Sebab dia jatuh. Jadi orang akan menjadikan sebab itu sebab kenapa dia berlaku demikian. Tapi orang tak marah malaikat Israel. Tapi kalau orang beriman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, semua dah kehendak Allah. Dah takdir Allah, dah ajal dia dah sampai, sebab itulah dia mati. Kalau sekira dah sampai ajal, kalau tak ada sebab coronavirus ke, tak ada sebab apa pun, tetap dia akan mati. Berapa ramai orang yang mati tak kerana coronavirus. Ya, tapi kalau dah kehendaki Allah, Allah cuma jadikan sebab saja. Maka kalau kita dapat menembusi akan sebab musabab ini, maka kita akan dibawa oleh Allah kepada Allah. Dialah yang menjadikan sebab musabab segala-galanya. Jika engkau dapat melakukan yang luar biasa, akan tembuslah engkau kepada yang luar biasa. Kalau kita dapat buat perkara luar biasa. Luar biasa itu apa? Perkara yang tak biasa dilakukan orang. Engkau ni asyik sikit-sikit Allah, Allah saja. Orang ni susah hati tau. Ni sekarang masalah COVID ni. Engkau ni asyik apa-apa Allah, Allah saja. Kita ni sekarang susah tau, ekonomi dalam keadaan genting ni. Kau ni semua Allah, Allah saja. Nampak? Kita punya hati kita sudah tertakluk, dah terikat dengan Allah Ta'ala. Tak ada lagi kepada manusia, tak ada lagi pada ekonomi, tak ada lagi siapa pun. Kalau kamu boleh buat perkara luar biasa, Allah akan bawa kamu pada luar biasa. Akan Allah keluarkan kepada kamu daripada kebiasaan. Kamu cakap itu masin, kamu yang doa kamu dikabulkan, kamu yang rezeki dimurahkan, kamu sekali satu tapak jalan, dah boleh sampai ke tempat yang lain. Subhanallah, ini semua merupakan karamah kurnian Allah kepada kekasih dia. Yang luar biasa daripada kebiasaan. Masya Allah. Itulah. Tapi sudah tentunya orang-orang yang beramal ni, yang ikhlas, yang kekasih Allah, yang ma'rifat, dia bukan kerana untuk dapatkan satu luar biasa, tidak. Ini apa yang disebut oleh Syekh Abdul Qadir Jalani, ialah kurnian Allah kepada perkara-perkara hamba-hamba Allah yang luar biasa, yang menembusi luar biasa, yang menembusi jaringan-jaringan luar biasa, yang meninggalkan sekalian sangkut paut hati kepada segala yang lain, melainkan hanya kepada Allah Ta'ala. Itulah hamba-hamba Allah yang akan dapat kurnia seperti itu. Tapi bukan itu tujuan matlamat. Tujuan matlamat siapa pun daripada hamba Allah yang ikhlas, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ya Tuhan, engkaulah yang aku maksudkan dan keridhaanmu lah yang aku tuntut. Itulah dia tuan-tuan. Allahu Akbar. Jika engkau dapat melakukan yang luar biasa, akan tembuslah engkau kepada yang luar biasa.
Siapa yang berkhidmat, dia akan dikhidmati oleh orang lain. Kita khidmat dengan Allah, Allah akan jadikan dunia ini khidmat kepada kita. Itu sudah Allah Ta'ala sebut dalam hadis kursi. Ya dunia ikhdimi man khadamani. Wahai dunia, khidmatlah engkau kepada orang yang khidmat kepadaku. Khidmat pada Allah tu macam mana Ustaz? Khidmat pada Allah, taat kepada Allah. Dunia akan taat kepada dia, tunduk pada dia. Apa saja Allah mudahkan. Dunia akan bukakan pintu-pintu kemudahan untuk dia. Allah. Dan siapa yang taat akan ditaati. Siapa yang memuliakan akan dimuliakan. Kalau kita taat pada Allah, Allah akan jadikan segala yang lain taat pada kita. Para sahabat Nabi SAW bila masuk ke hutan rimbanya Afrika untuk nak menyampaikan dakwah, semua harimau, singa, binatang-binatang yang liar semua lari. Kerana mentaati akan sahabat-sahabat Nabi yang di mana mereka berjalan fi sabilillah. Begitulah dia tuan-tuan yang Dan demikian juga siapa yang muliakan Allah, dia akan dimuliakan oleh sekalian yang lain pada Allah. Allahu Akbar. Siapa yang mendekatkan diri akan didekatkan. Ya, siapa kita usaha untuk mendekatkan diri pada Allah. Amal taat pada Allah, tapi bukan amal taat yang membawa kita kepada Allah, tapi Allah akan dekatkan kita kepadanya Allah. Siapa yang merendah diri akan diangkat oleh Allah. Man tawadha'a lillah rafa'ah. Itulah sifat tawadhu, rendah diri. Orang yang beriman, yang beramal, orang yang wali-wali Allah, mereka sentiasa rendah diri. Tak ada rasa aku yang terbaik, aku yang lebih pandai pada orang, aku yang lebih kuat ibadat, aku yang lebih banyak beramal, aku tak ada. Itu semua sifat iblis. Sifat iblis aku. Aku yang paling baik, lebih baik pada Adam. Allahumma salli alaihi. Dan siapa yang bermurah hati, nanti ada yang bermurah hati kepadanya. Iaitu siapa? Orang-orang lain pula bermurah hati pada kita. Hari ini kita tolong orang, besok orang lain tolong kita. Dan hari ini kita tolong manusia, besok hamba Allah yang lain pula menolong kita. Begitulah seterusnya Allah akan mudahkan. Semuanya dengan izin Allah. Siapa yang memperbagusi adabnya dengan akan didekatkan dirinya kepada Allah. Jaga adab. Adab kita dengan Allah Ta'ala kita jaga. Siapa yang jaga adabnya dengan Allah, Allah akan dekatkan dia kepadanya. Adab yang bagus akan mendekatkan kamu. Dan adab yang buruk akan menjauhkan kamu. Jaga adab. Adab kita dengan Allah, adab kita dengan guru, adab kita dengan kawan, adab kita dalam dengan orang ramai. Kita jaga adab, maka kita akan didekatkan Allah. Kalau kita, na'udzubillah, adab buruk, adab kelakuannya tak senonoh, maupun dengan Allah, maupun dengan manusia, maupun dengan guru, maka kita akan dijauhkan daripada Allah. Apa tu adab yang bagus? Kebagusan adab itu ialah taat. Taat kepada Allah. Jangan kita buat perkara dosa dan maksiat. Taat kepada Allah, bukan hanya khusus pada Allah. Taat pada Allah dengan ikut perintah Allah. Allah Ta'ala suruh kita berbuat baik pada manusia, kita buat baik pada manusia. Allah Ta'ala perintahkan kita berbuat baik pada ibu bapa, kita buat baik pada ibu bapa. Mana tak, semuanya kembali kepada taat kepada Allah Ta'ala. Dan keburukan adab itu ialah maksiat. Jadi bila kita buat maksiat, derhaka pada Allah, itu su'ul adab, kurang ajar namanya. Kita derhaka pada mak ayah, itu kurang ajar, su'ul adab. Kita menyakiti hati manusia, itu su'ul adab kita dengan Allah Ta'ala. Sebab semua itu dilarang oleh Allah Ta'ala. Maka itu namanya maksiat. Jadi kalau kita punya adab baik, insya-Allah kita akan didekatkan diri kita kepada Allah. Dan kalau adab kita maksiat, na'udzubillah, maka kita akan dijauhkan daripada Allah Ta'ala. Na'udzubillah min zalik. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau perbaikilah diri kami, Ya Allah. Kurniakanlah kami adab sifat akhlak yang mulia. Jadikanlah kami hamba yang benar-benar bergantung padamu, Ya Allah. Tidak bergantung pada selain padamu, Ya Rahman. Ampunkanlah kami tahu kami banyak salah, banyak silap, Ya Allah. Kami tahu ibadat kami tak ada nilai di hadapan-Mu, Allah, seberat debu, Ya Allah. Tapi hanya kami meletakkan harapan kami pada rahmat-Mu, belas kasihan-Mu. Kerana kami tahu kalau Tuhan yang sangat belas kasihan dan sangat penyayang. Ampunilah kami, Ya Allah. Kaulah Tuhan yang Maha Penyayang, Kau suka mengampunkan hamba-Mu. Ampunkanlah kami, ampunkanlah ibu bapa kami, datuk nenek kami, guru-guru kami. Dan ampunkanlah segala muslim-musliman yang hidup yang mati. Sembuhkanlah penyakit kami, penyakit adik-beradik kami, keluarga kami, sahabat anda kami, murid-murid kami yang sedang sakit, yang bermohon doa dari kami. Ya Allah, angkatkanlah penyakit COVID-19 pada negara kami, negara-negara jiran, negara-negara seluruh dunia, Ya Rahman. Terimalah doa kami, kabulkanlah permohonan kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil
akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sampai itu sajalah untuk kita pada malam ini, insya-Allah. Mudah-mudahan sedikit daripada tazkirah itu mendatangkan manfaat untuk kita bersama. Saya mohon maaf kalau dalam penyampaian saya ada tersilap kata, terkasabah serta tersilap perasaan. Mana yang benar semua daripada Allah SWT. Yang salah silap kepada kelemahan saya sendiri. Dan jangan lupa pengajian kita malam ini merupakan daripada channel dakwahnya Masjid Qasim Changi, Singapura. Marilah sama-sama kita menyokong masjid kita dengan kita derma kepada akaun nombor masjid yang ada tertera di hadapan kita. Dan dengan itu saya akhiri sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.